Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Eri dari Seni Mengait dan juga dari Dian Shop. Okey, Alhamdulillah kali ini saya ada kesempatan untuk berkongsikan tips dan share tips ni dengan anda bagi yang ingin membuat kaitan bulatan. Okey, supaya nampak lagi kemas, tidak nampak begitu ketara cantuman dia. Okey, dan yang penting dia flat. So actually bulatan ni adalah yang memang jenis yang paling asas yang kita gunakan apabila kita hendak membuat bulatan. Okey, yang bermula dengan double crochet, kemudian kita increase banyak 2 double crochet, kemudian kita naik lagi 2 double crochet, 1 double crochet, kemudian 2 double crochet, 1 double crochet, 1 double crochet. Okey, dan seterusnya. So biasanya ada yang akan komplain lah, macam bila buat begitu dia jadi melengkung. Okey, mungkin juga itu bergantung kepada jenis benang dan jarum. Okey, yang dipakai mungkin tidak sesuai dengan saiz itu. So itu yang menyebabkan dia boleh melengkung, ataupun berlaku pertambahan double crochet, okey, yang menyebabkan terlebih stitches. So di sini kita akan belajar tips bagaimana hendak mendapatkan flat bulatan seperti dalam video ini. Okey, di sini saya akan menggunakan jarum crochet dari Clover. Okey, bersaiz 4.5 mm ataupun 7. Okey, saiz 7 atau saiz 4.5 mm. Dan saya akan menggunakan benang kait dari Dian Shop. Okey, 100% cotton Yarn Art Creative untuk tutorial kali ini. Okey, so mari kita mulakan. Okey, untuk memulakan kaitan bulatan kita akan gunakan magic ring. So saya akan mulakan dengan magic ring dahulu. So untuk membuat magic ring, kita akan just ambil jarum ni, pusing, kemudian tarik masuk ke dalam lubang. Okey, selepas tu kita akan buat satu chain sebagai turning chain dia. Okay. Kemudian kita akan buat sebanyak 12 double crochet di dalam. So saya akan terus kait first DC. Okay, ini DC yang pertama. Kemudian DC yang kedua. Okay, DC yang ketiga. DC yang keempat, DC yang kelima, DC yang keenam, DC yang ketujuh, DC yang ke-8, DC yang ke-9. Okay, double crochet yang ke-10, dan 11. Okey, dan last kali 12. Okey, berdasarkan pengalaman saya mengait-kait bulatan ni kan, kebanyakan jika kita hendak mengurangkan, jika kita guna teknik increase 21, 22, 23, 24, 25, okey, biasanya untuk dapatkan flat kita kena mula dengan 12 double crochet lah. Kalau kita guna dengan 6 atau 8, kita kena adjust sikit, increase pada round yang seterusnya. Okay, so kita akan slip stitch pada second double crochet. Okay, second double crochet kita akan slip stitch di sini. Kita tidak akan slip stitch di first one tadi. So second double crochet, slip stitch di situ. Okay, kita akan dapat satu bulatan yang kemas. Okay, nampak? Alright, sebenarnya ada banyak cara untuk dapat bulatan yang kemas. Okay, yang saya tunjukkan dalam video ni adalah salah satu cara yang saya buat jugalah. Okay, sebab bergantung dengan jenis benang, jenis jarum benang. Okay, teknik ini pun mungkin tidak begitu sesuai untuk jarum yang lebih tebal, sebab dia akan menjadikan cantuman tu nampak lebih tebal. Benang yang lebih tebal. Okay, so kena pandai tengoklah benang mana yang sesuai. Tapi teknik ni memang secara ringkasnya untuk kebanyakan jenis benang yang bersaiz macam yang saya tunjuk ni, ataupun yang lebih halus sedikit, okey, memang cantiklah kejadiannya. Okey, so selepas kita sudah slip stitch, okey, kita akan mulakan dengan chain 2 dulu. Chain 2, okey. So kita akan chain 2, tapi chain ni kita akan abaikan dulu.
So kita akan mulakan increase pada next DC. So di sini kita akan buat 2 DC dalam setiap lubang sebab kita mau increase kan. So 2 DC dalam setiap lubang. So kita akan mulakan kita punya first 2 DC pada next stitch. So buat 2 DC di sini. Okay, 2. Dan teruskan lagi 3 DC, 4 DC. Okay, so 2 and then 2 DC, 6, 2, 4, 6. Okay, so kita teruskan sampai kita dapat 12 DC. Okay, so 8 DC, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kita mau 24 sebab tadi kita start dengan 12 DC. So bila kita tambah 2 dia akan jadi 24 DC dalam round ni. So 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. Okay, 15, 16, 17, 18, okay, 19, 20. Alright, so ini yang kita slip stitch tadi. So yang kita slip stitch tadi tu adalah first DC kita tadi. So kita akan buat dalam slip stitch tadi tu 2 DC. So kita baru ada 22 sebab kita ada 12, so kita perlukan 24. Okay, so ini adalah chain 2 yang kita buat tadi. Ini adalah DC yang kita buat chain 2. So kita akan buat 2 DC lagi di dalam sini, tapi caranya seperti ini. Masuk ke dalam lubang ni. Kita tidak akan buat begini terus. Alright, sebab kita mau elakkan dia dari menjadi terlalu tebal. So kita akan buat begini. Buat first DC, tapi kita akan keluar di sini. Okay, so first DC, okay, and then one more DC. So chain 2 tu tadi akan berada di bahagian belakang macam ni. Okay, so ini adalah kita punya first DC, second DC. Sekarang ni ini akan jadi first DC kita, ini akan jadi second. So macam biasa kita akan slip stitch lagi pada second DC. Okay, alright. So nampak cantuman nampak lebih cantik. Kita akan chain 2 lagi di sini. Tapi kita akan mulakan 2 DC kita pada next one. So sekarang kita akan increase 2 1. So buat 2 DC pada first lubang tadi. Okay, ini kita akan anggap sebagai first lubang sudahlah. Okay, so 1 DC. Okay, kemudian 2 DC, 1 DC. Okay, 2 1 2 1. Kemudian 2 DC lagi. Dan 1 DC. Okay, so saya akan cepatkan bahagian ni. Okay, saya sudah berada di penghujung round yang ketiga. So 2 1
Kemudian kita ada yang slip stitch tadi, first DC yang kita slip stitch tu. So sini kita akan masuk 2. Okay, now kita jumpa balik DC yang kita ada chain 2 tadi. So apa yang kita akan buat ialah kita akan masuk dalam DC ni macam tadi, keluar di sini, tarik keluar, and then buat DC. Okay, so kemaskan sikit, and kita akan slip stitch lagi pada next DC yang kedua tadi. Okay, first DC skip, DC yang kedua slip stitch. Okay, so kita sudah dapat round yang ketiga. Okay, nampak kemas kan? Jadi kita teruskan lagi chain 2. Kemudian kita akan naik lagi 2 1 1 2 1 1. Okay, so selepas kita sudah siap, okay, kita akan increase sehingga panjang besar yang kita maulah. So macam yang saya buat tu, 2 2 2 2 1, lepas tu 2 1 1 2 1 2 1 1 1 2 3 lah. Kemudian kita naik lagi 2 1 1 1 1. Kemudian naik lagi 2 1 1 1 1 1. Dia naik jadi beginilah, 1 2 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 dan sehingga besar yang kita mahu. Okay, so semoga tutorial ini bermanfaat insya-Allah, dan semoga anda dapat membuat bulatan yang kemas, cantik dan dan menggembirakan hati. Okay, so sehingga kita berjumpa lagi, dan salam mengair.